Kau kayu kurang apa, Pak? Banyak kurang kayu. Kau kurang kayu ya? Tambak waring. Tambak pemancingan. Taman Taratai. Tadi. Aduh, banyak karpet. Itu tak lah malau ah. Itu lah malau, banyak malau mah. Banyak malau. Oh. Tambah macam. Macam banyak kurang mah. Hah? Gila dah. Gila. Jadi pak. Taman Taratai tempat mancing. Thank you.
ليال الفراق.